Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam pungkap. Nama saya Muhammad Badrul Amin bin Muhammad Syukri. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Asri Siti Jaya, Tajus di Kota Tinggi Johor. Saya akan mempersembahkan foto personal yang mengandung kisah saya sebagai seorang pengakap. Pengakap adalah badan beruniform yang diasaskan oleh Robert Stephenson Smith Baden Powell pada tahun 1907. Buku penulisan beliau yang menjadi asas pergerakan pengakap ialah Scouting for Boys. Saya telah didedahkan dengan pergerakan pengakap semasa saya kecil lagi. Saya pernah melihat demonstrasi pasukan bomba bersama abang-abang dan kakak pengakap remaja di Sekolah Menengah Kebangsaan Alan yang Terenyum semasa saya berumur 6 tahun. Saya juga pernah mengikuti jempoli peringkat daerah berada Pahang semasa saya berumur 3 tahun. Semasa saya berumur 9 tahun, saya telah mengikuti kursus penulisan buku log dan rencana keahlian. Pada 2019, saya telah berpindah ke Johor. Aktiviti pertama yang saya sertai ialah berbasikal sejauh 11 km. Kemudian, saya menyertai perkhemahan peringkat kebangsaan National Scout of Johor Nature Camping di Desaru. Perkhemahan yang dianjurkan oleh sekolah saya sendiri mempunyai pelbagai aktiviti. Antaranya ialah Water Confident, Excelling, Konsert bersama P.U. Azman, lawatan ke Desaru Kurs dan banyak lagi. Perkhemahan seterusnya adalah Gorogori, pengangkatan anak-anak dari Johor di luar. Kejayaan terbesar di sana apabila saya dianugerahkan dengan penuh capaian emas apabila melengkapkan semua stesen yang telah disediakan dengan jayanya. Pada bulan Oktober 2019, saya menyertai dua aktiviti iaitu Dota Doti dan First Malaysia Native Scout Jamboree. Di Dota Doti, saya belajar tentang bagaimana berkomunikasi menggunakan radio dan juga internet. Di Jamboree First Malaysia Native Scout Jamboree, saya amat gembira dapat menyempurnakan kesemua aktiviti. Antaranya ialah orienteering, berkayak, lawatan ke TUDN dan juga malam kebudayaan. Di sana juga, saya dan rakan-rakan mengenali budaya orang asli dengan lebih dekat. Pada bulan November 2019, saya telah pergi ke SDG Camp di Istana Puteri. Aktiviti di sana lebih bercorak, perkongsian ilmu mengenai 17 elemen yang terkandung dalam SDG itu sendiri. Pada tahun 2020, perkhemahan yang saya sertai adalah perkhemahan Hari Pengasas Peringkat Negeri Johor di Camp Jubilee Intan Tanjung Labu. Itulah perkhemahan terakhir yang saya sertai sebelum pandemik COVID-19 melanda di negara kita. Saya berasa amat sedih kerana tidak dapat menyertai sebarang aktiviti. Namun, atas inisiatif Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor dan Jabatan Pendidikan Negeri Johor, saya berpeluang untuk menyertai pertandingan atas tanian cabaran dan pertandingan pengakap. Pertandingan ini amat menguji ilmu kepengakapan saya terutama dalam aspek kawat kaki, batu mula, koleksi hobi, kata dan sekulat serta kemahiran berbasikal. Antara kejayaan yang saya peroleh ialah menjadi johan keseluruhan dalam Jempoli Daerah Duel 2016, johan pertandingan yang peringkat negeri di Gorogori Johor 2019 dan kejayaan yang terbaru, johan pertandingan atas talian cabaran dan kemahiran pengakap SSC 2021. Saya berharap akan terus berpengakap walaupun di suasana yang tidak menentu dan saya juga berharap negara kita agak pulih dari pandemik COVID-19 ini supaya dapat berkhidmat secara bersemuka dengan rakan-rakan pengakap yang lain. Sekali berpengakap, selamanya berpengakap.